Sungai Siput. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya ingin menyokong sepenuh-penuhnya peruntukan tambahan sebanyak 200 juta untuk Kementerian Kesihatan. Dengan penambahan RM200 juta ini, jumlah peruntukan kesihatan bagi tahun 2007 telah mencapai RM9.77 bilion. Tuan Yang Dipertua, GDP ataupun keluaran kasar dalam negeri kita telah menyampai takat lebih kurang RM500 bilion setahun. Ini bermakna jumlah peruntukan untuk kesihatan sebanyak 9.8 bilion itu hanya merupakan kurang daripada 2% daripada GDP kita. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada syor pihak WHO ataupun the World Health Organization dengan izin, yang mengesyorkan negara-negara yang sedang membangun harus melaporkan sejumlah 5% daripada GDP untuk membekalkan perkhidmatan kesihatan kepada rakyat. Jadi, apa yang kita sekarang peruntukan untuk kesihatan adalah jauh kurang daripada apa yang dimensyorkan oleh WHO. Saya ingin mengesyorkan sejumlah yang lebih besar diperuntukkan untuk perkhidmatan kesihatan dalam bajet 2008 nanti. Tuan Yang Dipertua, punca utama kelemahan dalam rawatan di hospital awam negara kita ada kekurangan pakar-pakar perubatan. Pada masa ini, hanya 30% daripada pakar-pakar di negara ini masih bertugas dalam hospital-hospital kerajaan. Manakala 70% bertugas di swasta. Manakala 75% pesakit-pesakit yang memerlukan masukan ke dalam hospital, inpatient treatment yang izin, datang ke hospital-hospital kerajaan. Dari 30% pakar menjaga 75% inpatient. Inilah puncanya ketidakseimbangan dalam sistem kesihatan kita ini. Saya ingin mengesyorkan bahawa satu Suruhanjaya perkhidmatan khusus untuk kaki tangan kesihatan ditubuhkan supaya doktor-doktor kerajaan dan juga kaki tangan lain ditawarkan gaji dan allowance yang lebih menarik pada mereka. Mungkin skim seperti yang dilaksanakan di IJN boleh menjadi satu dasar untuk skim baru ini. Gaji yang lebih munasabah akan kurangkan penghijaran doktor daripada kerajaan ke pihak swasta, dan bila bilangan pakar di hospital-hospital awam ini meningkat, kualiti rawatan untuk rakyat kita pun akan meningkat. Jadi saya harap pihak kerajaan mengambil berat terhadap cadangan ini untuk menubuhkan satu Suruhanjaya yang khas untuk kesihatan. Saya juga ingin memohon Kementerian Kesihatan untuk hentikan skim free paying patient dengan izin yang telah dilancarkan di Hospital Selayang dan juga Hospital Putrajaya tahun lalu. Tuan Yang Dipertua, pakar-pakar di hospital kerajaan memikul suatu beban yang sungguh berat. Bukan saja 30% itu merawat 75 pesakit yang memerlukan rawatan dalam hospital, mereka juga harus menyelia doktor-doktor siswaza yang tugas hospital itu, dan juga membimbing dan melatih doktor-doktor muda yang ingin jadi pakar. Jadi dalam keadaan seperti ini, di mana doktor-doktor pakar kerajaan dibebankan dengan pelbagai tanggungjawab, langsung tidak masuk akal untuk melaksanakan skim FPP ini yang menarik perhatian doktor pakar kerajaan kepada tugas-tugas yang lain, kepada tugas-tugas utama mereka ini. Dengan izin, FPP ini, Free Full Paying Patient Scheme ini, distracts our government specialists from their primary duties. Jadi Tuan Yang Dipertua, saya sokong dengan penuh hasrat kerajaan untuk meningkatkan pendapatan doktor-doktor pakar di hospital kerajaan. Tetapi ini harus dilakukan melalui satu skim gaji yang lebih munasabah dan bukan melalui skim FPP ini. Akhir sekali, Suruhanjaya baru untuk kaki tangan kerajaan ini begitu penting untuk memulihkan sistem kesihatan awam di negara kita. Peruntukan
yang lebih besar untuk membayar gaji kakitangan kesihatan tidak harus dipandang sebagai satu perbelanjaan yang sia-sia ataupun yang membazirkan. Rawatan yang berkualiti untuk rakyat kita adalah antara tanggungjawab murni kita semua. Saya harap satu peruntukan yang lebih munasabah, yang lebih besar dalam bajet 2008 akan diluluskan. Tuan Yang di-Pertua, saya memohon menyokong.